bersama Puan Intan Hanina. Cara-cara nak kecikkan lengan. Hashtag ha, 100 hari nak kurus sehat. Sambil-sambil kita pam kolam. Anda bersama dengan video Afid Pemalu. Ya, ni dia. Bagaimana mau kecikkan lengan? Jadi kita tolong pam ni kolam ni. Ha, kita pam kolam ni supaya lengan akan jadi kuat dan ketul-ketul. Ya, anda bersama dengan video Afid Pemalu. Ha, 100 hari nak kurus sehat. Ha, ni dia. Kalau nak dapatkan baju sauna ataupun alatan sauna, boleh roger Puan Intan ni di talian 012-521-5021, 012-521-5021 untuk dapatkan baju sauna dan alatan bersauna bertanggas. Boleh hubungi Puan Intan Hanina di talian 012-521-5021. Bye bye.